Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera diucapkan kepada semua penonton yang diberi Allah kesempatan untuk bersama. Kali ini Dr. Pia akan bercakap tentang bagaimana puasa membentuk karakter, membentuk pribadi yang lebih baik, pribadi Muslim. Ramadan merupakan satu bulan di antara 12 bulan yang membuat kita merasa sangat-sangat bertuah sebagai pengikut Rasulullah. Mengapa? Kerana kita kata kita sedang menanti ini, menanti datangnya bulan-bulan yang membekalkan namanya keampunan, yang membekalkan namanya keberkahan, yang membekalkan namanya cinta, yang membekalkan namanya syurga, yang membekalkan namanya kesihatan, yang membekalkan kita namanya ibadah, yang membekalkan kepada kita pahala-pahala berganda, sehingga dijanjikan Allah setiap ibadah sunat digandakan pahalanya sebagaimana ibadah wajib. Maka ruang yang sangat luas ini harus kita angkat bahawa berpuasa belajar untuk mengawal diri. Mengawal diri pertama mengawal lidah untuk berpuasa daripada menyatakan perkataan-perkataan yang memalukan, memilukan, melukakan dan menyakitkan. Mampu atau tidak mata melihat hanya yang cantik dan indah di mata Allah sahaja. Mampu atau tidak telinga tidak mendengar perkara-perkara lara. Mampu atau tidak kaki kita tidak melangkah ke tempat-tempat yang tidak diredai Allah. Mampu atau tidak tangan kita ini keluar untuk semata-mata bersedekah, memberi, menolong, membuat kebajikan. Tidak akan tersentuh tangan ini dengan benda yang haram, tidak tersentuh dengan insan-insan yang tidak dibenarkan disentuh, dan yang paling kekuatan, tangan ini paling banyak menadah tangan untuk berdoa di bulan paling berkah ini untuk mendapat apa yang dijanjikan oleh Allah. Maka sekali lagi, apa karakter yang kita nak bangun ketika berada di bulan Ramadan? Sebaik para sahabat menyediakan diri, rindu dengan ketibaan Ramadan, bersedia dengan ketibaan Ramadan 6 bulan sebelum sampai Ramadan. Kita Allah bagi kesempatan 3 bulan atau 2 bulan sebelum Ramadan. Kita diberikan hari pertama ataupun kita kata malam pertama Rejab, di mana doa semua diangkat. Ya Allah, ya Tuhan, kami berkati kami di bulan Rejab dan Syaban, sampaikan kami di bulan Ramadan. Ini doa paling mahal pada kita. Di bulan Rejab kita sudah berdoa setiap malam untuk dapat keberkahan. Kerana apa? Keberkahan itu menandakan Allah sayang pada kita. Kalau Allah angkat doa kita, kabulkan doa kita, insya-Allah, maka sekali lagi bulan Ramadan membentuk jiwa kita. Kita sudah bersedia 2 bulan Ramadan dan Rejab dan Syaban. 2 bulan ini bulan penyucian. Siapa yang masuk ke bulan Ramadan masih membawa dendam, masih membawa dosa, merupakan satu kerugian. Ini bermakna bulan Syaban, bulan kemaafan, bulan ampunan, bulan Allah angkat semua doa. Tidak ada doa selain ampun dosa kami, ya Allah. Maka bermakna di bulan Ramadan kita sudah masuk ke satu bidang, satu ruang, satu apa kita kata arena yang tidak ada dosa. Mudah-mudahan kekuatan ini, pertama kawal pergerakan, tadi kita kata kawal tubuh badan, kedua kawal iman kita. Bagaimana orang berpuasa? Orang berpuasa, mindanya berpuasa, hanya memikirkan yang cantik-cantik. Perasaannya yang positif-positif belaka, dan hatinya pasti berpuasa, tidak memikirkan selain Allah, kerana hadiahnya amat besar. Yang itu yang kedua, maknanya mampu atau tidak mengawal diri, itu paling besar. Mengawal diri supaya kita tidak melukakan, tidak memalukan, tidak merendahkan, tidak melakukan perkara-perkara yang dibisik-bisikkan oleh iblis. Ramadan bukan makna mewah-mewah makan. Ramadan mengajar kita untuk sehat. Sebab itu makannya sikit tapi berkhasiat. Makannya singkat tetapi ibadahnya panjang. Walaupun kita makan sahurnya, Nabi kata dengan segelas air dan sebiji kurma, kamu mampu untuk berpuasa. Kenapa? Nilai yang dibekalkan oleh Allah pada makanan yang kita makan di bulan Ramadan adalah nilai berkah yang paling tinggi. Kalau pada pikiran kita, mana mungkin segelas air dengan sebiji kurma mampu untuk bertahan sampai ke petang. Namun begitu, kita yang tidak membaca kekuatan yang ada dalam Ramadan pasti merasakan lapar. Dan akhirnya berbuka dengan meja makan yang penuh dengan makanan hingga berlaku pembaziran. Maka Ramadan mengajar seorang mukmin tidak membazir. Ramadan mengajar kita apa itu ekonomi. Ramadan mengajar kita apa itu memberi. Sedekahnya diganda-gandakan. Ramadan mengajar kita untuk tulus ikhlas beribadah hanya semata-mata kerana Allah, tidak untuk tayang-tayang, tidak untuk tunjuk-tunjuk, tidak untuk bangga-bangga. Oleh sebab itu sekali lagi, siapa yang tidak
masih melakukan dosa, memungut dosa-dosa di bulan Ramadan, dialah manusia yang paling rugi. Dibekalkan kita 10 malam terakhir, malam yang benar-benar pecutan yang sangat-sangat tinggi, untuk benar-benar meyakinkan, mengawal diri kita bahawa kita sudah istiqamah untuk dekat dengan Allah, sudah istiqamah untuk taat dengan Allah. Dan diharapkan di 10 terakhir itu kita menutup buku amalan kita dengan secantik-cantiknya, sehingga tidak tercemar dengan satu dosa pun, walaupun sebesar sehelai rambut. Maka kita katakan Ramadan membentuk karakter kita kekal. Ramadan yang dibentuk atau karakter yang dibentuk di bulan Ramadan harus kekal jumpa Ramadan yang akan datang. Jika tidak, dia hanyalah jadi hamba Ramadan, tidak jadi hamba Allah. Kita bimbang kita akan jadi hamba perut, dan kita tidak jadi hamba ibadah. Mudah-mudahan Ramadan kita kali ini merupakan Ramadan yang membersih kita untuk terus ikhlas, terus jujur, terus dekat dengan Allah, terus taat dengan Allah, dan akhirnya merasakan bahawa tidak ada yang lebih indah selain mengingati Allah. Mudah-mudahan Ramadan ini menjadi Ramadan terbaik untuk kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.